Pintalo. Vieni. Pintalo. Esto, ok, buka balik. Buka balik. Tadi pintal, sekarang kasih renyuk. Kasih renyuk dia. Macam mau buang di tong sampah. Renyuk. Lagi, renyuk. Renyuk. Okay, lepas tu buka balik. Nah, ini kita renyuk dia. Kita buka lagi. Buka lagi. Okay, renyokkan. Buat macam bola. Yes. Buat macam bola. Gini. Syah, segini. Okay, lepas tu. Kasih renyok. Okay, buka balik. Aha, yes, buka balik. Okay, kasih bagus terus dia. Okay, last one. Kita kasih koyak dia. Buat macam buka keropok. Gini, ujung jari. Kam, tengok sini. Okay, lepas tu koyak lagi. Okay, koyak. Okay, lagi. Koyak, kasih koyak kecil-kecil, letak sini. Okay, koyak lagi. Koyak macam ni. Macam buka keropok. Koyak dulu. Okay, letak sini. Lagi, ni lagi. Koyak. Okay, yes. Ni lagi. Okay, koyak lagi. Koyak satu lagi. Koyak. Okay, letak situ. Ini lagi. Okay, lagi. Ini lagi. Koyak lagi. Lagi, ini lagi. Koyak lagi. Okay, dah siap. Okay, bye. Tapak. Tanak.